Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Oke, kepada semua pelajar-pelajar saya. Oke, dikiralah di mana Anda berada. Oke, semua ada pelajar, oke, SMJ Kecunghua ataupun pelajar dari sekolah lain, oke, daerah lain mungkin. Oke, jadi eh apa tuh? Kali ini kita sambung, oke, kita punya perbincangan, ya, tentang model cluster D5. Ya, sebenarnya model cluster D5 Zamrud itu lebih kurang ya, sama lebih kurang ya dia punya isi soalan yang sama juga. Ya, cuma tips-tips dalam tuh yang apa, yang beza sedikit. Oke, juga pun baru tahu. Ya, tapi tidak kisah, ya, penting isinya sama. Oke, jadi dalam video kali ini Cikgu akan bincangkan tentang bab 3, oke, yaitu tamadun awal Asia Tenggara. Jadi sebelum kita mula tuh kamu siapa yang ada soft copy pula hard copy, oke, yang sudah print modul D5 ini, oke, bolehlah, oke, sediakan depan Anda sekarang, oke, sediakan pen. Kacau ya, Cikgu offline dulu nih. Kacau betul budak-budak nih chat di grup kelas. Oke. Jadi kita akan bincang, oke, berdasarkan soalan. Jadi kita akan bincang jawaban lah. Jadi kita tidak ikut silibus apa semuanya. Kita akan bincang apa yang ditanya dalam soalan itu saja dalam modul ini. Ya, jadi Cikgu harap kamu pun, oke, sudah apa, prepare, oke, untuk jawab soalan modul ini. Jadi kamu ready modul dan pen sajalah, oke, sambil tengok video nih. Jadi kalau kamu rasa yang mana kamu kurang paham, boleh ulang balik video nih. Kalau rasa macam tertinggal, bolehlah apa, pause kan video ni kan. Asap tu juga suka lagi guna secara apa, bilang orang yang video macam ni kalau buat Google Meet apa semua kan susah bah. Tak ramai yang orang boleh tengok kan. Alright. Jadi kita mulakan. Kita punya ni, cikgu setting dulu. Cikgu punya screen recording. Alright. Jadi bab 3 tamadun awal Asia Tenggara. Guys. Jadi tajuk ni berkenaan dengan Asia Tenggara lah. Asia Tenggara ni di mana? Kawasan kita ni lah. Review tingkatan 5 punya sejarah. Ada berapa negara Asia Tenggara? 6, 7, 8, 9, 10. Jawapannya ialah 11. Kalau kamu tengok Sukan C kan, Sukan C, Southeast Asia kan. Itu antara 11 negara lah. Kita aja. Indonesia, Thailand, Filipina kan. Vietnam, Kamboja, Timor Leste, Myanmar, Laos, Singapura, Brunei, geng-geng itu ya. Jadi ini kita cerita yang zaman dahulu nih. Ini zaman kerajaan awal Asia Tenggara ini jauh, 1000 tahun, lebih 1000 tahun sebelum Melaka. Jauh sebelum Melaka pun belum wujud lagi pada masa ini. Yang kita cerita nih. Itu dia punya time frame. Jadi kita tengok soalan. Kerajaan awal di Asia Tenggara ada dua, yaitu kerajaan agraria dan juga kerajaan maritim. Jadi soalan tanya, apakah maksud kerajaan agraria? Ini soalan direct, direct dia begitu. Apakah maksud? Jadi kalau soalan kategori apakah, kalau soalan kategori apakah, macam mana cara jawabnya? Mesti ada apa? Huraian. Apakah? Iyalah, guna kata kunci jawaban. Iyalah ataupun iya itu. Alright. Jadi mari sama-sama kita tengok. Jawapannya ialah kerajaan agraria ialah kerajaan yang berasaskan pertanian, pungut hasil hutan, penternakan, apa lagi. Jadi itu dia punya, orang punya huraian sebenar lah kalau ikut buku teks. Kerajaan yang berasaskan pertanian, penternakan, pungut hasil hutan dan juga hasil sungai. Tapi di sini kamu boleh jawab, tak payah ikut skema di buku teks tu. Kamu ikut saya, bagi saya dia punya ciri. Maksud dengan ciri itu samalah. Sebab daripada maksud itulah menerangkan ciri-ciri itu kerajaan agraria tu. Jadi pertama kita tengok, agraria. Agraria di darat, di pedalaman. Bayangkan sejak orang di kampung, apa orang buat di kampung? Tanam padi, kan? Tanam sayur, buah-buahan, lepas tu ternak lembu, ayam, kambing. Itulah maksudnya agraria. Jadi siapa yang tinggal area pedalaman, kalau macam di Sabah nih, daerah-daerah yang pedalaman macam mana? Tenom, pedalaman, Keningau,
apalagi Tambunan yang jauh dari laut kan. Nah, itu maksudnya. Oke, kawasan agraria ya. Jadi ada kerajaan di situ. Nah, jadi kerajaan itu digelar sebagai kerajaan agraria. Siapa yang bagi gelaran agraria nih? Oke, ahli sejarah lah. Orang buat kajian kan. Orang buat kajian. Oh, rupanya kerajaan ini dulu awal dulu nih ada dua jenis. Satu yang maritim di laut, oke, dekat dengan laut. Satu lagi di pedalaman agraria. Nah, orang yang kasih nama. Oke, jadi yang pertama ya. Nah, ini tak payahlah cikgu typekan, kamu boleh tengok sendiri kan. Okey, kerajaan yang menjalankan kegiatan pertanian. Okey. Tidak payah cakap lagi pertanian apa, okey ya. Direct saja. Okey, lepas tu memungut hasil hutan, penternakan, okey. Tapi kasih panjang lah, bukannya rugi pun kan. Okey. Okay, menjalankan kegiatan pertanian, terutamanya apa? Padi, sawah. Okey. Sawah padi. Lepas tu memungut hasil hutan, contohnya apa? Rotan, madu. Okey, menternak. Apa selalu diternak? Okay. Ayam, kambing, lembu, ya. Lepas tu agraria di mana lokasinya? Okay. Di pedalaman, okay. Kawasan yang ada sungai, lembah sungai. Okay. Jadi dia dua marka, jadi bagi dua sajalah. Okay. Tapi sebaiknya digalakkan bagi tiga. Okay. Ya. Alright. Nah, itu. And then maritim. Okay. Maritim ialah kerajaan yang berasaskan kegiatan kelautan, ataupun perdagangan. Terletak di mana? Di lembah sungai. Lembah sungai dia bukan yang bagian dalam, dia bagian di muara sungai yang dekat dengan laut. And then kawasan pesisiran pantai. Pesisir pantai maksudnya tepi pantai itulah. And then kawasan kepulauan. Kawasan kepulauan ni kawasan tanah, kawasan pulau yang besar. Contoh macam Sumatera pun pulau juga kan. Jadi tapi dia besar. Jadi itu kawasan maritim. And then kegiatan utamanya apa? Perikanan lah. Menangkap ikan dan juga hasil laut. Ikan itu pun hasil laut juga lah. Hasil laut yang dimasukkan di sini selain daripada ikan. Selain daripada ikan, apalah yang ada di laut? Ada sotong, ada udang, ada kerang, kan, ada siput. Macam-macam lah. Dorang ada pungut hasil laut yang mutiara kan. Itu maksudnya. Jadi ini soalan A dan B ni dia tanya, apa maksud dan juga ciri kerajaan agraria dan maritim. Jadi biasa soalan dia boleh tanya, apa beza agraria dengan maritim? Ini soalan perbandingan kan? Dia sama juga jawabannya. Bagi maksud dan ciri, kedua-duanya nih. Jadi itu sebenarnya kalau dia tanya perbandingan, ya persamaan atau perbezaan. Tapi sebenarnya soalan itu juga membawa maksud, dia minta apa maksud dan juga ciri-ciri. Jadi kalau ditanya, apakah beza kerajaan agraria dan kerajaan maritim? Kerajaan agraria lokasi pedalaman, maritim tepi laut, ataupun kawasan kepulauan, pesisir pantai. And then activity agraria bertani, hasil hutan, hasil sungai. Maritim tangkap ikan, perikanan, perdagangan kan. Jadi itu dia punya perbezaan. Kalau cara jawab itu bagi saja dua-dua, bagi saja dia punya maksud dengan ciri. Ini terlalu senang nih agraria dan maritim. Kita pergi kepada soalan C. Mengapakah kerajaan maritim bergantung kepada kerajaan agraria? Kita tengok soalan mengapakah. Dia mesti apa? Kata kuncinya kerana, untuk. Jadi cara jawabnya ialah beginilah kan. Cara jawabnya kerajaan kerajaan maritim bergantung kepada kerajaan agraria, agraria kerana ini guna kata kuncinya nih, kerana terus bagi jawaban. Jadi apa jawabannya di sini? Kerajaan maritim, cikgu bagi singkatan saja, KM ya. Kerajaan maritim memerlukan bekalan makanan dari kerajaan agraria. Dan beras menjadi barang dagangan utama. Barang dagangan utama. Kerajaan maritim. Ini contohlah untuk dapat 2 markah. Jadi untuk tambah lagi
soalnya kan dia 2 marga ya kan. Nah, jadi boleh, kalau boleh bagi 3, oke, bagi 3. Kalau dia ataupun bagi 4. Sebab ruang tuh cukup juga sebenarnya. Oke, untuk kamu jawab. Oke, jadi mari kita hurai. Kenapa maritim bergantung kepada agraria? Oke, sebenarnya dua-dua pun saling bergantung. Oke. Orang agraria nih, dia banyak hasil makanan. Kenapa? Sebab aktiviti utama mereka ialah pertanian. Orang yang tanam padi. Semua orang makan nasi kan. Tak kira lah gue tinggal di gunung kah, di pedalaman kah, pinggir laut kah, makan nasi kan. Jadi orang maritim nih, orang menangkap hasil laut. Mereka kurang bertani. Sebab mereka di tepi pantai. Kawasan mereka tidak subur untuk tanam padi kan. Jadi kerajaan maritim, yang kerjanya menangkap ikan, kerjanya berdagang, buat kapal besar, pergi berdagang kan. Jadi dorang nih, perlukan barang-barang daripada agraria. Contoh makanan, apa makanan? Padi, buah-buahan. And then lepas tu apa lagi? Binatang ternakan. Dorang perlukan apa? Makanan daging kan, lembu, kambing, ayam. And then kerajaan maritim nih, dorang nih buat kapal besar-besar. Tapi kayu dapat dari mana? Dorang dapat daripada pedalaman, kerajaan agraria. Jadi orang agraria pergi tebang, lepas tu dorang jual kepada orang-orang maritim. Jadi orang maritim nih yang berada di tepi laut nih, dorang buat kapal, buat perahu, untuk dorang berdagang, untuk dorang pergi menangkap ikan. Itu maksudnya saling pergantungan. Jadi kalau maritim dia dapat kayu, makanan, daripada agraria. Jadi maritim bagi apa dengan agraria? Apa dia balas? Kan dulu kan orang tukar barang kan, dia balas dengan apa? Jadi maritim ini kan dia berdagang sampai luar negara kan, jauh dari belayar. Jadi dia dapat apa? Contoh barang-barang yang mahal seperti apa? Emas. Lepas tu barang-barang mewah, kain sutra. Macam-macam lah barang dagangan daripada luar negara kerajaan mereka. Jadi orang agraria ni dia bagi beras, dibalas dengan kain sutra kan. Dia bagi kayu, dibalas dengan mungkin mutiara, barang perhiasan. Lepas tu kalau agraria ni dorang ni banyak, dorang punya binatang ni dorang bagi kenderaan. Kalau zaman dorang ni, gajah adalah kenderaan mewah bagi golongan bangsawan. Hanya golongan raja saja yang naik gajah. Orang biasa naik kuda, jalan kaki. Jadi agraria membekalkan gajah kepada golongan bangsawan, raja-raja kerajaan maritim. Jadi saling bertukar-tukar barang. Jadi sebenarnya kedua-duanya pun saling bergantung antara satu sama lain. Jadi ada satu masalah di sini. Ada orang yang spesies orang ini dia susah mau bezakan antara agraria dengan maritim. Ingat saja, agraria pedalaman di kampung sana di hulu. Kalau maritim di laut. Jadi macam mana lagi mau ingat kalau maritim? Kamu biasa tengok di berita kan? Apa tu APMM? Angkatan Penguatkuasa Maritim Malaysia kan? Maritim di mana dorang? Di laut kan? Dorang jaga di laut. Jadi maritim itu laut. Itu saja. Ini senang juga tajuknya nih. Kita pergi. Tapi yang susahnya di sini, bila dia tanya, yang spesifik lah kerajaan. And then jelaskan perbezaan di antara kedua-dua kerajaan tersebut. Nah kan, tadi saya cakap, dia tanya sudah. Perbezaan. Kalau dia tanya perbezaan, pertama kamu bagi, pertama dari segi, maksud. Maksud sudah di atas kan tadi kan. Bagi dari segi lokasi. Agraria, pedalaman. Maritim di pesisir pantai ataupun pinggir laut. Kalau yang orang Sabah ni jangan pula kamu tulis di siring laut. Mana tahu yang periksa tu orang Semenanjung. Memang orang Semenanjung lah, cikgu dari Semenanjung yang periksa kan. Putus itu orang maritim tinggal di siring-siring laut. Di pinggir laut. Bukan juga di laut bukannya orang buat rumah di atas laut, tengah-tengah laut sana, bukan. Di pinggir laut. Maksudnya kawasan pantai itulah. And then kedua, di sini daripada lokasi ini saja kamu sudah dapat 2 marka. And then kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi kalau agraria di pedalaman kan orang bercucuk tanam, jalankan kegiatan pertanian. Kalau maritim menangkap ikan, menguat hasil laut. Orang berdagang. Lepas tu kalau dari segi kemudahan dan kemajuan, kerajaan maritim lebih berkembang maju kerana pelabuhan interport. Maksudnya
Apa yang ada di agraria, dijual oleh orang maritim. Jadi maksudnya orang agraria ini orang merantau kan, orang berdagang dengan barang apa negara-negara lain, kerajaan lain. Jadi mereka lebih maju, ya, sebab ada pelabuhan interport. Apa maksud pelabuhan interport? Pelabuhan interport ni maksudnya ialah pelabuhan yang mengumpul, dia kumpul barang daripada kerajaan-kerajaan lain, dari tempat-tempat lain, lepas tu dia kumpul satu tempat, dia jual, dia jual di tempatnya. Macam adalah macam orang pemborong lah kan, dia beli barang semuanya, dia kumpul dalam satu tempat, lepas tu dia jual. Apa kelebihannya pelabuhan interport ni? Contohnya lah kan, orang mau beli, orang dari Arab sana, dari Eropah ke, dari India kan, dia mau beli kain sutra dari China, jadi dia singgah di Tanah Melayu, di Tanah Melayu ataupun Sumatera ni kan, kerajaan awal Asia Tenggara ni, di Asia Tenggara tempat kita ni, contohnya Kedah Tua, kerajaan maritim, jadi sebelum orang sampai China, orang sudah sampai di Kedah Tua, orang mesti singgah dulu kan di Tanah Melayu kan, jadi orang mau beli sutra, tak payah sudah pergi China, beli saja di Kedah Tua ataupun Langkasuka. Jadi tak payah jauh-jauh mau pergi China, mau cari sutra kan, sebab memang sudah ada di Tanah Melayu. Itu maksudnya. Jadi dia memudahkan lah, And then seterusnya, kalau kerajaan agraria pula, dia berkembang nih, sebab dorang punya teknologi sistem pengairan, pandai dorang tarik air dari sungai, alirkan ke kawasan pertanian mereka, ke kawasan sawah padi mereka, dorang buat tali air. Itu sebab tu mereka maju. Sebab dulu mana ada pam air kan. Jadi dorang buat tali air, buat saluran untuk alirkan air ke kawasan pertanian. Itu beza agraria dengan maritim. Guys, ini tajuk yang, ini soalan yang sangat senang, kamu boleh jawab sendiri. Jadi kalau soalan perbezaan, banyakkan guna perkataan manakala. Contohnya kan, dari segi perbezaan dari segi lokasi, kerajaan maritim berada di pesisir pantai, manakala kerajaan agraria terletak. Jadi guna perkataan manakala supaya menunjukkan perbandingan tuh. Manakala, Contoh beginilah, Contoh gini. Kerajaan maritim terletak di pesisir pantai. Manakala kerajaan agraria terletak di kawasan pedalaman. Begitu. Guna perkataan manakala. Alright. Ini sangat senang. Kita pergi kepada kerajaan Funan dan Angkor. Jadi kalau kerajaan agraria ini dua nih saja, Funan dan Angkor. Jadi kalau soalan objektif tanya, yang manakah kerajaan maritim, kerajaan agraria? Selain daripada Funan dan Angkor, itu semua maritim. Dua nih saja yang terkenal nih, kerajaan agraria, Funan dan Angkor. Di mana? Ini di Vietnam dan Kamboja sana. Ini dia bagi maklumat di sini. Maklumat berikut berkaitan dengan kemajuan dua kerajaan awal di Asia Tenggara, yaitu kerajaan Angkor, kewujudan Tasik, kerajaan Funan, kedudukan pelabuhan. Jadi bagaimanakah kedudukan pelabuhan membantu Funan menjadi sebuah kerajaan maritim? Dia tanya Funan, kerajaan Funan. Nih, kalau tengok jawapan kedudukan OCEO. OCEO nih. OCEO dia punya secara sebutannya ya. Di mana kedudukannya? Kedudukannya ialah, sejak mana tengok dia di sini. Dia ini selatan Vietnam. Dia tidak jauh daripada laut. Dia tidak jauh daripada laut. Itu kelebihannya. Sebab tu dia boleh masuk dari sungai. Melalui kapal boleh masuk melalui sungai. Sebab itulah kedudukannya tu yang strategik. Terletak di muara sungai Mekong. Maksudnya di muara sungai ni, dia sungainya lebar, dan dalam, dekat sudah dengan laut, pertumbuhan antara sungai, ujung sungai, jadi kapal boleh masuk. Sebenarnya di asal kerajaan dia tu kerajaan agraria, tapi disebabkan pelabuhannya tu, boleh kapal masuk. Jadi secara tidak langsung tiba-tiba dia menjadi sebuah kerajaan maritim. Kerajaan yang asalnya
menjalankan kegiatan pertanian, tiba-tiba dia buat juga aktiviti perdagangan. Itu maksudnya. Ya, sebab dia ada pelabuhan. Dia terletak di pedalaman tapi tidak jauh daripada laut. Kapal boleh masuk melalui sungai. Maksudnya kerajaan dia nih, dia tidak beza sudah dengan kerajaan maritim. Sebab itu dia digelar sudah berubah daripada agraria menjadi maritim. Itu kerajaan Funan. Ya. And then terlindung daripada tiupan angin dari Teluk Siam. Maksudnya ini Teluk Siam di sini. Maksudnya di sini ialah di sini orang kapal boleh berlindung di sini. Kalau ribut kapal di sini ombak tidak kuat. Itu maksudnya. Sebab kapal dulu bukannya besar sangat pun kan. Jadi orang perlu cari tempat yang terlindung daripada angin. Bukan saja angin sebenarnya, ombak tuh itu yang bahaya sebenarnya, ombak. Dulu kan guna kapal layar. Alright. And then 5 ni apa nih? Yang keempat mempunyai kemudahan pelabuhan. Rajanya pintar. Rajanya memang pintarlah. Dia dia sediakan segala jenis kemudahan. Apa contoh kemudahan yang ada di pelabuhan perlu ada? Mesti adalah tempat parking kapal kan, tempat memunggah barang. Lepas tu ada kemudahan membaiki kapal. Kapal berlayar jauh rosak kan, perlu dibaiki. Lepas tu dorang sediakan juga bekalan makanan, buah-buahan, sayur-sayuran, beras. Jadi orang berlayar di laut kan, contoh kau 2 bulan di laut, makan apa kan? Jadi dorang perlu beli stok banyak-banyak, simpan dalam kapal, orang bawa pergi berlayar. Di mana dorang beli? Di pelabuhan. Ya. Alright. Jadi ini tempat mendapatkan bekalan makanan dan minuman, air bersih terutamanya lah. Sebab di laut akan mau minum air laut, masin betul. Jadi soalannya nih, dia boleh jadi struktur, boleh jadi esei. Ini soalan nih. Bagaimanakah Funan boleh menjadi sebuah kerajaan maritim? Apa nih? 5 fakta nih boleh. Bagilah mana-mana 2. 2 atau 3. Ya. Jadi kamu tulis di situ. Pelabuhan membantu Funan menjadi sebuah kerajaan maritim karena kedudukannya apa? Strategik, yaitu OCIO. Terletak di muara sungai Mekong. Begitu saja cara jawabnya. Ya, boleh tulislah. Kamu post video nih, kamu tulis. Alright. B. Jelaskan kepentingan. Jadi kepentingan, apa perkataan lain bagi kepentingan? Kegunaan, faedah, kelebihan, keunikan. Sama maksud lah tuh. Kalau dia tanya, jelaskan kelebihan tasik ton lesap. Apakah dia punya kelebihan? Pula. Kepada penduduk Angkor. Kalau Funan dia ada pelabuhan. Sungainya luas kan, dekat dengan laut. Tapi Tonle Sap ni dia jauh dari laut. Tapi kelebihannya apa? Dia ada sebuah tasik yang besar. Nama dia tasik Tonle Sap. Di mana tasik Tonle Sap tu? Kamu tengok di peta ni. Mana Tonle Sap? Di sini. Di sini. Dekat Kambodia sudah, area Kambodia sudah. Kalau Pasio tu di bawah sikit kan. Kalau ini di bagian atas. Ni tasik Tonle Sap. Besar banget tasik Tonle Sap ni. Macam satu daerah besar. Sangat besar. Lebih besar daripada Tenom. Daerah Tenom. Tasik saja. Jadi banyak air lah kan. Jadi itu kelebihan tasik Tonle Sap. Jadi mau tanyalah. Kepentingan apa kegunaannya? 1. Tasik Tonle Sap, mulakan dengan ayat tasik Tonle Sap, penting kepada terhadap penduduk Angkor. Ini. Ini cara jawabnya. Tasik Tonle Sap, penting kepada penduduk Angkor, karena ia merupakan punca air utama. Titik. Lepas tu kamu boleh tambah lagi. Ia juga membekalkan sumber air minuman. Lepas tu buat penanda wacana. Selain itu, apa tu? Ia
Ia berfungsi, oke, ia berfungsi, oke, untuk mengelakkan banjir. Sampai maksudnya. Oke. Untuk mengelakkan banjir. Dia begini Pak nih. Oke ya, Sungai Mekong nih, oke, Sungai Mekong nih dia nih kalau musim ujung tahun kan dia kan musim hujan terus. Jadi dia melimpah. Oke, jadi air tuh yang melimpah dari Sungai Mekong nih yang deras nih, oke, dia akan terkumpul di Tasik Tonle Sap. Oke ya, kalau kita tengok di peta nih kan. Jadi sekeliling nih banyak sungai, oke, terutamanya Sungai Mekong. Jadi air banjir tuh dari Sungai Mekong nih dia akan berkumpul di Tasik Tonle Sap. Jadi maksudnya Tasik ini ada masanya dia cetek, ada masanya dia dalam. Memanglah dia dalam kan, tapi kalau musim banjir dia lebih dalam. Jadi maksudnya bila musim banjir saja size Tasik ini dia menjadi lebih besar. Jadi kawasan yang tepi-tepi ini tidak terkena banjir. Jadi terima kasih kepada Tasik Tonle Sap. Ya, jadi air banjir semuanya mengalir ke Tasik. Ya. And then bila musim kemarau pula sungai cetek kan, sungai tidak deras kan. Jadi dari mana orang dapat air? Ambil pula daripada Tasik, alirkan daripada Tasik. Tasik ibarat tangki, okay? Stok air, tangki air kepada penduduk di kerajaan Angkor ini. Okay? Jadi itu kepentingan Tasik Tonle Sap. Okay, ya? Jadi then kalau musim kemarau kawasan Tasik akan menjadi subur. Jadi Tasik kan pada musim banjir dia tenggelam tepi-tepi itu. Tapi bila dia bila dia surut, dia subur kan. Tanah dia tuh limpahan air tuh, jadi bila dia surut sudah, kawasan tempat tuh yang pinggir Tasik itu dia jadi subur. Sesuai untuk aktiviti pertanian. Itulah kelebihan Tasik. Tempat kamu ada Tasik kah? Kalau Malaysia kita ada apa? Tasik terbesar yaitu Tasik Kenyir, Terengganu. Luas juga Tasik itu. Sumber air utama di negeri Pantai Timur. Alright, itu kepentingan. Ini kita ulang kaji santai saja. And then seterusnya, jelaskan peranan pemerintah kerajaan di Asia Tenggara dalam memajukan sektor pertanian. Jadi ini soalan ini aras tinggi sedikit, sebab ditanya apa yang pemerintahnya buat. Apa pemerintah yang buat? Ini contoh, jadi raja bertanggung jawab secara langsung. Maksudnya raja yang perintahkan, bukanlah raja yang pergi buat sendiri kan, dia bercocok tanam. Dia yang memerintahkan rakyat untuk memajukan pertanian. And then membina sistem pengairan. Contohnya apa? Raja mengarahkan dia punya rakyat untuk membina sistem pengairan. Macam mana untuk salirkan air daripada tasik dan sungai ke kawasan pertanian. And then ini kena ada, kalau sebaiknya kalau kamu ingat nih contohnya ini Raja Indravarman I, kerajaan Angkor. And then ini paling penting. Nih, Bare. Bare. Ini membina Bare. Bare ini dia macam tasik buatan lah. Tasik buatan. Jadi tujuannya untuk simpan stok air. Simpan stok air. Sebab kalau dari Tasik Tonle Sap jauh lagi kan. Jadi kena apa? Untuk yang lebih dekat buat dorong punya stok air sendiri, dorong buat bare. Bare ini macam tasik buatan manusia. Jadi apa gunanya? Jadi bila musim banjir, simpanlah air itu akan terkumpul di tasik kan. Jadi bila musim kemarau, air sedikit. Jadi dorong ambil air di tasik. Sebab air tasik dia situ-situ saja, dia tidak mengalir kemana-mana kan. Sebab itu memang tasik dorong buatan manusia kan, dorong buat sendiri. Jadi itu gunanya bare. Jadi pertanian, kenapa raja berhabis suruh rakyatnya bertani, tanam padi banyak-banyak? Sebab padi adalah makanan ruji, itu makanan asas. Bukan saja dari dulu. Ini cerita yang 1000 tahun lalu nih, 2000 tahun lalu. Sampai sekarang pun masih lagi kita perlu makan nasi juga. Alright. Seterusnya, ini soalan kebat. Soalan kebat. Malaysia memiliki sistem saliran yang mencukupi. Titik. Bagaimanakah kita boleh memanfaatkan sumber alam tersebut untuk kemajuan sektor pertanian negara? Kalau kita tengok jawapan, kamu ini boleh pikir sendiri, bah. Dengan adanya sistem saliran yang baik, macam kita, iklim kita panas dan lembab sepanjang tahun, khatulistiwa, hujan banyak,
sungai banyak air, tasik pun banyak air. Jadi apa kelebihannya? Apa kita boleh buat? Ya, kita boleh bercocok tanam. Kita boleh menjalankan kegiatan pertanian secara besar-besaran. Kedua, ambil ini geografi juga. Kita boleh menjalankan kegiatan pertanian sepanjang tahun. Sepanjang tahun kita boleh bertani. Lepas tu tanam padi. Kita boleh juga menuai padi 2 kali setahun. Kalau macam Thailand, dorang lagi canggih. Sampai 3 kali setahun orang boleh menuai padi. Setahun 3 kali. Sebab itulah mereka mampu. Thailand, Vietnam, Myanmar. Sampai sekarang kita masih beli beras daripada negara-negara tersebut. Vietnam tuh, Kamboja, Thailand. Kita masih beli beras. Sebab padi yang ada di Malaysia ni, tidak cukup untuk kasih makan semua rakyat Malaysia. Tidak cukup. So apalah, sudahlah orang kurang sudah bertani kan, orang-orang tua saya bertani kan. Jadi anak muda mana minat bidang-bidang begitu kan. Jadi kita bergantung, harap kepada negara-negara jiran Asia Tenggara ni untuk bekalkan beras kepada kita, padi, bukan padi lah, beras kepada kita. Terima kasih kepada Thailand, Vietnam, Kamboja, Laos, Myanmar, dorang jual beras kepada kita. Kalau dorang punya padi tu banjir, dorang tak tanam padi, jadi kita mau makan apa? Padi kita tidak cukup. Luasnya kalau kamu tengok dalam peta ni, area sini ni Vietnam ni selatan Vietnam ni, dan juga sampai utara sampai Kamboja ni, ini adalah kawasan padi ni semua ni. Kalau percaya kamu tengok, kita Google Earth. Ini padi semua ni. Ini adalah padi. Ini punya luas ni, kalah negeri Sabah. Ibarat satu Sabah ni padi semuanya. Bayangkan dari Tawau sampai KK sampai Kudat, Sandakan semua padi. Pertama cikgu pun dulu terkejut juga tengok buat ajar geografi kan. Tengok ini adalah semua padi. Sikit saja kawasan pertempatan punya luas padi ini. Kabarkan 90 juta orang, di sini area sini nih 90 juta bekerja dalam bidang pertanian padi ini saja. 90 juta guys. Kita rakyat Malaysia 32 juta kan. Macam-macam kerja kita buat. Dorang 90 juta tanam padi saja. Semua dalam sektor padi. Jadi kalau budak-budak yang tinggal sini, area sini, pergi sekolah kan, cikgunya tanya, bapak kau kerja apa? Tanam padi. Tanya lagi yang lain, tanam padi. Satu sekolah, semua anak pesawat padi. Kan? Jadi patutlah dorang punya padi sangat besar. Jadi kesannya dari bila ini, dorang punya aktiviti pertanian padi ni sejak zaman Angkor dan Funan lagi. Sampai sekarang diteruskan. Sebab dorang ada sungai, banyak sungai dan juga ada tasik. Jadi settle. Untuk pertanian, agraria dan juga maritima. Jadi ini sangat mudah, kamu boleh ingat. Ini kita ulang kaji ya. Pasti kamu sudah belajar di sekolah kan. Jadi kita pergi kepada soalan yang up sikit, lebih susah sikit. Ini pula yang ditanya detail. Kerajaan maritim Sriwijaya. Kalau agraria Funan Angkor, tapi kalau maritim Sriwijaya, banyak Langkasuka, Majapahit, Kedah Tua. Jadi kalau agraria 2 saja, Funan Angkor. Dia tanya ini, Sriwijaya. Kerajaan Sriwijaya merupakan kerajaan maritim terulung di Asia Tenggara. Jelaskan faktor kejayaannya. Memang, Sriwijaya ni dari segi sejarahnya, dia jauh lebih besar, lebih hebat. Memang level Melaka lah. Ini Sriwijaya duluan lah. Ini Melaka belum ada lagi masa ni. Kerajaan Kesultanan Melaka belum ada lagi. Sriwijaya. Kenapa dia hebat? Kenapa dia sampai boleh conquer seluruh sampai Sumatera, Jawa, sampai ke seluruh Semenanjung ni, itu adalah wilayah jajahan takluk Sriwijaya. Macam mana dia boleh jadi Abang Long kawasan Selat Melaka ni pada masa itu? Pertama, mempunyai bala tentera yang besar. Itu common lah kan. Kalau kerajaan kuat mesti tenteranya banyak kan. Jadi ini pun boleh pikir sendiri kan. Jadi aku tanya jelaskan. Jadi kita mulakan ayat apa? Jelaskan. Kerajaan Sriwijaya. Dapat tulis kerajaan Sriwijaya. Merupakan kerajaan yang ulung. Kerana guna ayat nih. Kerana mereka mempunyai
bala tentera yang besar, ataupun tulis simple, tentera yang ramai. Oke, yang kuat. Oke, yang kuat. Oke, iyalah apa? Sebab dulu kan banyak kerajaan-kerajaan kecil kan. Nah, jadi mereka kena kalahkan kerajaan kecil nih supaya kerajaan kecil itu menjadi sebagian daripada wilayah mereka. Jadi kalau ini mestilah meluaskan jajahan takluk mesti berperang kan. Nah, jadi tentera mesti kuat. Oke, lepas tu guna ayat apa? Kerajaan Sriwijaya juga. Apa yang guna kerajaan Sriwijaya? Tulis mereka juga. Oke, mereka. Oke, mereka juga. Oke. Dianggotai, anggotai oleh pelbagai golongan. Seperti orang laut. Oke, luat pula laut. Oke, sekarang kenapa dimension nih orang laut nih? Ya. Di zaman kerajaan Melaka pun disebut je orang laut ni adalah sumber kekuatan tentera bagi Melaka. Dengar? Orang laut ini ialah bukannya orang yang tinggal di dalam laut. Orang laut ni ialah orang yang tinggal di pesisir pantai, tinggal di pulau. Mereka ni digelar orang laut sebab mereka pakar dalam bidang pelayaran. Diorang tahu selok-belok di laut. Kalau di pantai itu, kalau kapal mau belayar kan dia tahu, okey, depan ni ada pulau sudah. Okey, diorang hafal sudah. Okey, di sini ada batu karang. Kapal jangan pergi sini. Okey, di sini ombaknya kuat. Okey, hari ini angin kuat. Besok angin slow. Dia tahu. Okey, dia pakar. Dia boleh menyelam ke dalam laut, okey, lebih 10 minit, okey. 10 minit menyelam, keluar masih hidup lagi. Kita 10 minit masuk dalam air, keluar jadi apa? Jadi mayat. Kan? Arwah dulu baik orangnya. Kau try lah. Jadi itu orang laut. Dia pakar dalam bidang kelautan. Sebab itu digelar sebagai orang laut. Ya. Alright. Jadi seterusnya, Sriwijaya. Selain itu, boleh tambah juga. Tambahan lagi. Tambahan lagi. Sriwijaya mengawal perdagangan di Selat Melaka. Alright. Simple-simple saja. Jadi dia soalan ni berapa markah? Tembak soalan ni. Dia 4 markah. Jadi tentera yang kuat. Tentera yang kuat. Sudah 1 markah. Lepas tu orang laut. 1 markah. 2 sudah. Dan mengawal Selat Melaka 3. Jadi macam mana mau kasih cukup lagi 4? Tambah lagi. Mereka mampu menghasilkan kapal yang besar. Tambah lagi. Mereka juga di bawah. Perenggan lagi sebab dia panjangkan. Mereka juga mampu membina kapal besar. Kapal besar. Dan guna kata hubung untuk tambah poin lagi. Pelabuhan. Pelabuhan bertaraf antara bangsa. Maksudnya pelbagai kaum lah, pelbagai negara yang berdagang di pelabuhan mereka. Tengok cukup sudah 4-5 markah. Begini saja. Dalam 36 perkataan boleh dapat 4 markah, 4-5 markah, tapi maksimum 4 kan. Jadi begitu saja. Red ini kita cuma ulang kaji. Mungkin kasih habis silibus. Aku tahu kamu sudah belajar nih kan di tingkatan 4 kan, tapi lupa saja. Jadi inilah tujuannya, kita ulang-ulang. And then soalan B. Perkembangan kerajaan Sriwijaya didorong oleh semangat masyarakatnya untuk meneroka dan berdagang dengan masyarakat luar. Buktikan kebenaran ini. Buktikan kebenaran ini. Betulkah mereka ni seorang masyarakat orang ni yang rajin merantau, kuat, orang suka meneroka, berdagang, sebab kalau di dunia ni, kalau kita belajar sejarah kan, di bagian Asia ni kan, ada 3 bangsa yang kuat merantau. Pertama, orang Cina. Mana-mana pun ada orang Cina kan. Memang mereka kuat meneroka, kuat menjelajah, merantau ke tempat lain. Kedua, orang Jawa. Orang Jawa. Orang Jawa ni mana-mana pun ada kan.
Setiap daerah di Sabah nih mungkin ada kampung Jawa. Oke, ini memang suka meneroka, suka merantau. Ketiga, orang Bugis. Ini golongan perantau juga. Oke, sekarang yang tiga bangsa ini bukan di Asia Tenggara, seluruh dunia pun mana-mana pun ada. Oke ya, terutamanya orang Cina lah. Oke ya, sampai dia Amerika pun ada kan, di Afrika pun ada. Oke ya. Alright. Oke, tapi zaman modern ini siapa yang paling kuat merantau juga? Bicara siapa? Orang Afrika dengan orang Arab. Mana-mana pun ada. Oke ya. Alright, seterusnya, oke, kita sambung balik nih. Oke, betulkah orang Sriwijaya nih, oke, masyarakatnya, oke, semangat meneroka tuh tinggi? Oke, betul, oke ya. Kenapa? Kenapa mereka nih suka belayar sana sini, kayak suka berdagang sampai jauh ke tempat yang lain? Oke, pertama, of course lah, mereka ada kemahiran belayar. Takkanlah kau berani-berani cuba jaya, kaedah cuba jaya belayar ke tengah laut kan? Mesti orang ada ilmu. Kalau cukup ilmu di dada, barulah orang berani belayar ke tempat yang lain. Belayar 2-3 bulan kan, belum tentu kau pulang kan. Mestilah orang tahu kemana arah tuju, orang tahu angin, orang tahu di mana mau dapatkan bekalan makanan. Mesti ada ilmu. Orang dulu-dulu saya respect lah. Kan, orang punya tahap keberanian tuh sangat tinggi. Orang dari Eropa sampai ke Asia datang ke sini. Yang dari Asia sampai ke Eropa, sampai India, sampai Arab sana belayar. Hanya bergantung kepada angin dan bintang-bintang. Dorang mampu sampai sana. Tiada kompas, tiada GPS. Jadi ilmu tu ada. Ada kan dalam cerita Kak Lima tu kan. Kan kalau enggak penuh ilmu di dada, kan enggak sampai terusan Suez kan. Jadi ilmu tu, ilmu apa? Pelayaran. Lepas tu kerana ilmu pelayaran tu mereka mampu berdagang ke kawasan yang lebih jauh. Lepas tu mereka pandai buat kapal. Jadi dia begini, dia buat dalam satu cerita, Pak. Kalau orang mau belayar nih dia mesti pandai apa? Pertama dia kena pandai buat kapal. Kapal yang macam mana? Kapal yang besar. Yang kedua, bila kapal sudah siap, mau belayar, orang mesti ada ilmu apa? Ada ilmu pelayaran. Orang tahu geografi, orang tahu astronomi, kan macam mana kaji bintang. Jadi macam mana belajar tentang pasang surut air, pasal keadaan air, pasal tiupan angin, cuaca kan. Itu ilmu. Lepas tu dengan ilmu yang dan kapal yang mereka ada, mereka mampu belayar ke tempat yang jauh. Lepas tu dorang apa? Dorang mampu bukan saja pandai belayar, mereka juga pandai berjual beli. Dorang tahu apa yang boleh patut dijual, yang mana patut dibeli. Jadi dia dua marka saja kan. Bagi saya. Mereka mampu buat kapal. Mereka pandai berlayar, pandai ilmu pelayaran. Gitu saja. Ini bukan esai, ini struktur. And then C. Kemunculan dan perkembangan kerajaan maritim di Nusantara bukan saja disebabkan kedudukan yang strategik, tapi disokong oleh faktor-faktor lain. Dia sebenarnya dia tanya apa? Faktor lain. Selain yang strategik. Biasa kalau kita jawab, kenapa kerajaan ini maju? Sebab kedudukan strategik. Terlindung daripada tiupan angin monsun. Jadi begitu kan? Jadi ini kita kecualikan kedudukan tuh. Strategik tuh. Maksudnya dia sudah bagi satu poin di situ. Dia bagi hint di situ. Dia minta apa? Faktor lain. Yang pertama, tengok jawapan nih. Kenapa kerajaan maritim berjaya, berkembang dengan pesatnya? Kenapa? Ingat dalam sebuah kerajaan ke negara berjaya jatuh bangunnya sebuah negara, faktor utamanya pertama apa? Kepimpinan. Dia punya raja. Kalau rajanya pintar, rajanya bagus, majulah negara tuh. Kalau rajanya bongok aja negara tuh. Itu maksudnya. Memang jadi kita ambil contoh perkembangan. Kita mulakan dengan ayat. Perkembangan kerajaan maritim disebabkan pemimpinnya yang bijak. Bijak apa? Bijaksana. Bijak sana, bijak sini. And then tulis guna perkataan mereka saja, jangan guna kerajaan maritim. Banyak lagi perkataan. Mereka juga memiliki mereka juga memiliki bekalan makanan yang banyak.
And then okay, apa lagi? Then ulang balik yang di atas tadi itu. Okay, kenapa mereka maju? Di samping itu, di samping itu, okay, di samping itu, okay, mereka juga mahir ilmu, okay, pelayaran, okay, dan perdagangan. Bagilah, okay, banyak di situ. Lepas tu bagilah apa-apa jawaban yang munasabah, yang kamu rasa logik. Okay, kenapa? Jadi kalau kerajaan ni mesti apa? Faktor apa? Kalau kedudukan sudah kan, dia cakap tadi faktor lain kan. Okay, biasanya kedudukan strategik. And then pemimpin yang bijak. Okay, lepas tu apa hasilnya yang banyak. Lepas tu rakyatnya yang bersatu padu. Bagi saja apa-apa yang terlintas kepala otak kamu yang positif, bagi saja. Ini soalan kebat. Okay, ya? Jadi dia berapa markah di situ? 4 markah. Bagi saja. Tapi ayat, ingat, ayat jangan gantung. Okay, ya? Ayat jangan gantung. Okay, bagi dia punya huraian. Okay, kalau macam ini pun pemimpin yang bijaksana. Okay, ini pun bagi cikgu masih tergantung juga. Bijaksananya macam mana? Okay, bijaksana apa? Memimpin. Okay, memimpin negara. Jadi biar dia lengkap. Okay, jangan bagi dia ayat gantung. Okay, lepas itu mereka juga memiliki bekalan makanan yang banyak. Okay, apa? Seperti apa? Atau apa hasil makanan? Padi, ya kan? Padi, apalagi hasil hutan dan lain-lain. Tapi jangan guna DLL tuh di esai dan lain dan sebagainya. Lepas itu mereka juga mahir ilmu pelayaran, perdagangan, bla bla bla, tambah saja. Ya. Tapi kalau kamu soalan ini sebenarnya sejarah dia simple saja, okay? Tapi selalunya kita selalu tertipu kan dengan ayat ini. Contohnya ini, kemunculan dan perkembangan kerajaan maritim di Nusantara bukan sahaja disebabkan kedudukannya yang strategik. Okay. Jadi bila ayat itu panjang betul kan, dia bikin bingung. Padahal sebenarnya dia minta apa? Faktor. Sahaja itu dia minta. Dia boleh tukar soalan kepada ayat yang senang. Oke, jelaskan faktor perkembangan kerajaan maritim. Simple. Tapi disengaja buat soalan nih, ayat panjang-panjang begini untuk apa? Untuk apa sebenarnya? Untuk mengelirukan. Ini trik, oke? Supaya arah soalan tuh lebih susah, lebih tinggi. Tapi sebenarnya soalan ini senang saja. Okay. Dia nampak susah sebab dia punya cara soalan itu ditanya. Okay. Kalau soalan tanya, jelaskan faktor perkembangan kerajaan maritim. Dia senang, bunyinya senang. Tapi bila dia tukar begini, kemunculan dan perkembangannya, aduh, itu dia nampak susah. Jadi sebenarnya soalan sejarah ini semuanya senang. Okay. Semua senang. Okay. Cuma cara soalan itu ditanya yang menyebabkan soalan itu nampak susah. Oke, guys. Okay, jadi rasanya itu saja, cukup saja untuk yang kerajaan maritim agraria. Jadi kesimpulannya, ya ada 2 jenis kerajaan, di darat lagi di pedalaman agraria, di laut maritim. Oke, lepas itu agraria bertani, oke, maritim berdagang, tangkap hasil laut. Oke, lepas itu contoh kerajaan, oke, Funan Angkor agraria. Oke, tapi Funan saja yang bertukar menjadi maritim. Lepas itu yang lain tuh Sriwijaya, Majapahit, Kedah Tua, oke, itu semuanya tuh kerajaan maritim. Oke, settle. Oke, cikgu tidak mau panjang-panjang, tidak payah cukup 1 jam. Oke, sebab nanti jela-jela pula kan, nanti kamu bosan pula kan. Jadi kita kurang daripada 1 jam. Standard lah. Oke, macam kelas tambahan kan 1 jam ya kan, sejarah kan. Jadi settle untuk bab 3. Oke, guys. Oke, kalau ada soalan boleh tanya guru Anda, jangan tanya saya. Tanya guru Anda. Kalau yang pelajar saya, dia tanya saya lah kan. Oke. Kalau yang pelajar dari sekolah lain, kamu tanya cikgu kamu sendiri. Dorang lebih pakar lagi. Oke. Guys, itu saja perkongsian. Oke. Selamat mengulang kaji. Siapkan modul D5 nih. Kalau tiada, download saja. Oke. Print sendiri di rumah. Oke, guys. Kita jumpa lagi di video akan datang. Nanti cikgu akan cerita pula. Kita ulang kaji pasal kerajaan kemunculan Tamadun Islam pula. Pasal yang Nabi Muhammad itu semua, hijrah apa semua itu. Itu kita bincang nanti. Oke, guys, bye-bye. Selamat mengulang kaji.